Assalamu alaikum semua. Hai, saya Najmi daripada Komponet. Tetamu khas Aman seminggu ini. So, jom kita tengok apa berita menarik dunia gaming minggu ini. So, pertama sekali ialah Batman The Telltale Series akan keluar 2 Ogos ni. Telltale baru sahaja mengeluarkan trailer terbaru untuk Batman The Telltale Series. Episod pertama untuk game ini akan keluar pada 2 Ogos untuk PC, PS4, Xbox One dan juga iOS dan Android. Akhirnya, Rise of the Tomb Raider untuk PS4 akan dilancarkan. Sudah hampir setahun, Rise of the Tomb Raider keluar untuk Xbox One dan PC. Versi PS4 akan disertakan semua DLC, outfit dan mode co-op. Rise of the Tomb Raider akan keluar 11 Oktober ini. Akhirnya, kita akan dapat Overwatch hero baru iaitu Ana, ibu kepada Pharah. Ana iaitu sniper support yang akan provide healing bila kita snipe teammate. Senjata keduanya ialah pistol tidur yang dapat stun musuh untuk beberapa saat. Blizzard masih lagi tidak memberi lagi tarikh bila hero baru Ana akan dikemas kini. Tetapi untuk pemain PC, anda boleh cuba dalam Overwatch PTR iaitu versi test Overwatch untuk public. Itu yang lepas. Microsoft telah melancarkan Xbox One S iaitu Xbox One versi Slim. Dan minggu ini Xbox One S versi terhad tertiris di internet. Terdapat berita tertiris dari Twitter user ikin_gov. Game akan datang iaitu Gears of War 4 akan dikeluarkan bersama konsol Xbox One S edisi terhad. Gears of War 4 akan keluar pada Oktober 11 tahun ini. Dan harga Xbox One S edisi terhad tersebut dianggarkan dalam RM1,799. Nintendo baru sahaja mengumumkan Nintendo NES iaitu Nintendo Entertainment System yang bersaiz kecil. Nintendo Classic Edition iaitu Nintendo Entertainment System yang bersaiz kecil dan mempunyai HDMI untuk penggunaan TV moden dan dilekatkan dengan NES Classic Controller akan mula dijual di Amerika pada November ini. NES Classic Edition ini dilengkapkan dengan 30 game termasuklah Super Mario Bros., The Legend of Zelda, Donkey Kong dan juga Final Fantasy. Dia dianggarkan dijual dengan harga hanya RM235. Final Fantasy XV Kingsglaive akan ditayangkan di Malaysia pada 11 Ogos ini. GSC telah menetapkan tarikh tayangan Final Fantasy XV Kingsglaive akan ditayang pada 11 Ogos di pawagan tempatan. Filem ini akan mula ditayangkan di Malaysia kira-kira 1 minggu lebih awal berbanding di Amerika yang mula ditayang pada 19 Ogos. Final Fantasy XV Kingsglaive ialah prequel kepada Final Fantasy XV yang akan dikeluarkan pada 30 September tahun ini. Setakat itu sahaja berita dunia gaming minggu ini. Jumpa lagi next time. Bye. Assalamualaikum. Yeah.